Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua pihak media yang hadir begini satu sidang akhbar berkenaan kes tangkapan mercun lah, yang kami perolehi pada jam 7.30 petang semalam. Hasil maklumat awal lah, melibatkan penyelundupan mercun menggunakan lori bonded. Hasil maklumat awal kita buat rondaan di sekitar kawasan Pasir Putih lah.